mungkin sedang mengalami early onset dementia. Nyanyuk, doktor. Masa nak lupa dah. Ana tak akan biarkan mak sedih seorang-seorang. Tahu. Anak aku dengan Zain, kau dah jumpa? Saya tak ingin pun nak jumpa dia. 那天在这里做工的女士在哪里啊？她已经辞职了。 Yes? Sir Richard Fong? The bullet that struck my dad struck him in the lower left chest. But according to Kamal's statement, Zain would have come from his right. Kamal shot Hamid. He shot my dad, Mr. Fong. Kenapa ni Ana alih-alih tuduh ayah bukan-bukan macam ni? Ana cuma nak tahu kalau... Juliana, ayah Kamal tu orang baik. Faham? Kalau persoalan ni buat hidup awak kacau bilau kan, awak kena berhadapan dengan Officer Kamal. Ayah, boleh berbual sekejap? Ayah yang timbak arwah bapa kan? Ram, kau masih buat apa kat sini? Semua orang dah kat sana. Tuan nampak Azad, Tuan? Azad, bukan kau makan dengan Azad tadi? Okey, Tuan. Saya pergi cari dekat bawah blok. Tuan tunggu sekejap. Cepat! Zat! Zat! Tolong! Tolong! Perut saya sangat sakit. Jom aku, Zat! Jom! Kita pergi klinik. Zat! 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 Tolong! Tolong! Zat! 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 Tolong! Tolong! Zat! Zat! Pieces of my heart sliced up and thrown. I was a fool to believe. Darkness descends now. I'm turning cold. Is this the end now? Final love Tu je, eh? Tu je, Tuan. Okey, awak tunggu jap. Baik, Tuan. Saya dah interview dah orang yang jumpa mayat. Kau go ahead. Menurut apa yang kami nampak, ia macam kes keracunan makanan. Itu je. Juliana, itu saja. Awak nak saya cakap apa? Taklah. Ringkas sangat kan laporan awak? Rakan mangsa bilang yang mangsa sakit perut sebelum meninggal. Mulut berbuih dan itu semua tanda-tanda keracunan makanan yang kronik. Ni? Uncle Lim akan bawa balik ke makmal untuk ujian. Mungkin inilah puncanya. Saya hantar awak balik office. Saya datang dengan Uncle Lim, jadi saya balik dengan Uncle Lim. Okey? Uncle Lim, tunggu Ana tau. Kita balik sama-sama, eh? Uncle Lim, tempat lain pun boleh ambil gambar apa? Uncle Lim. Uncle Lim balik office dulu. Nanti Ana jumpa kat office, eh? Uncle Lim run the test lah dengan Krish dulu. Sure. Thank you. Betul kan?
Ayah yang tembak arwah bapa. Anak-anak ayah jawab apa? Jawab apa yang betul-betul berlaku malam tu. Baiklah, anak. Ayah pun dah nak gila simpan benda ni berdekad lama. Mungkin ini je cara untuk ayah dapat hidup tenang. Dengan mengaku. Ya. Dengan berterus terang. Kau pergi sana. Okey. Kau jagalah. Jangan gerak, aku cakap. Lepaskan senjata kau. Drop it! Tendang sini. Hussein. Angkat tangan kau. Jangan gerak. Senjataku! Berhenti! Jadi betul lah ayah yang tembak bapa. Ayah, Ana nak ayah mengaku. Hamid! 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 I need backup! Officer down! I need backup! Hamid!
So, aku cuba selamatkan Amin. Aku cuba selamatkan Amin. Alpha to Delta. I have 2 men down. Need an ambulance now. Tempat tu gelap. Ayah tak sengaja. Memang ayah tak sengaja. Tapi ayah boleh sengaja hidup bertahun-tahun dengan penipuan ni. Ayah patut serah diri. Mengaku apa yang ayah dah buat. Untuk apa? Untuk keadilan. Ayah tak boleh. Okey. Kalau gitu biar Ana betulkan semua ni. Ya, silakan. Siapa yang akan percaya, Ana? Kes ni dah 18 tahun berlalu. Ana ada bukti forensik. Apa yang Ana ada hanyalah interpretasi forensik Ana sendiri. Keputusan pakar 18 tahun dulu dah putuskan Zain bunuh Hamid. Jadi apa Ana akan buat kalau kes ini dibuka semula pun? Lagipun kalau ayah kena tangkap, siapa nak jaga mak? Siapa? Lagi-lagi dalam keadaan dia macam tu. Cuba nak fikir. Hello? Ana ada nampak tak telefon Mak? Mak cari tak jumpa lah, Ana. Tak, Mak. Ana tak perasan pula. Aduh, macam mana ni? Ada orang nak call Mak ni, nak ambil order. Ya Allah, mana telefon ni? Tenang, Mak. Mak cuba cari pelan-pelan. Satu rumah Ana Mak dah bongkar, dah cari dah. Tak ada. Tapi dalam bilik air awak tak cari. Awak dah jumpa dah telefon saya? Saya jumpa kat bilik air. Awak tertinggal. Lepas tu awak lupa. Ana, ayah dah jumpa dah telefon Mak. Mak tertinggal tadi kat bilik air. Baguslah tu. Kalau tak ada ayah ni, Mak tak tahu macam manalah nak hidup, Ana. Dialah pelindung Mak. Ana? Ana? Dah putus pula. Oh, puji bukan main melambung. Ikhlas, bang. Malam ni abang pulang lambat tau. Yalah. Tapi saya risaukan awak. Tak payah risaukan saya lah, bang. Saya tahu jaga diri saya sendiri. Saya tahulah. Tapi awak jangan pergi mana-mana tau. Duduk je kat rumah. Saya janji. Abang, saya nak ucapkan terima kasih dengan abang. Sebab jaga saya dengan Ana setelah kematian Abang Hamid. Abang tak perlu pun. Tapi abang sanggup pikul tanggungjawab tu. Terima kasih, bang. Ya, macam awak cakap tu lah. Tanggungjawab. Awak dengan Juliana tanggungjawab saya. Saya pergi dulu. Baik-baik tu. Jangan pergi mana-mana tau. Thank you. Uncle Lim? Okey. Kami dah uji bahan makanan dan nasi ni. Bersih. Tak ada pencemaran pun. Tapi lain pula cerita dengan air dalam botol ni.
Ada apa dalam botol ni? Ada kesan racun, metomil. Dalam air mineral? Keracunan metomil boleh menyebabkan sakit perut, peluh yang berlebihan dan kesukaran untuk bernafas. Dan semua simptom-simptom tu ada pada Azad. Tapi walaupun tak semua orang yang kena racun ni, apa boleh buat? Bangsa kita yang malang. Tapi macam mana metomil boleh ada dalam air mineral yang Azad minum? Entah. Lana, awak okey? Kenapa pula tak? Tak, saya perhatikan sekarang awak makin passive-agresif. Saya? Agresif? Tu? Saya okey. Risaukan awak. Oi! Awak buat apa kat sini? Awak siapa? Awak siapa? Saya mandu di sini. Korang dua nak kena keluar. Tempat ni tak selamat. Saya Inspektor Razali. Saya datang nak jumpa dengan Ram Hassan. Ada beberapa soalan. Pasal Azad, korang boleh jumpa Ram. Tapi bukan kat sini. Kenapa? Ram dekat hospital. Keracunan makanan. Nasib baik dia pun tak mati. Awak juga minum air mineral dari botol tu? Puan. Tapi saya tak habiskan. Dia rasa lain macam. Dari mana awak dapat air mineral tu? Ada orang dari kelab dekat tempat kerja kita tu bagi. Bila tu? Semalam, Tuan. Diorang cakap air tu untuk satu function. Ada berlebihan. Diorang bagilah kat kita. Berapa banyak botol diorang kasi? 1 karton, Tuan. Kita kena cari air mineral dari karton tu dan bawa balik ke makmal secepat mungkin. Kelab tu? Kat mana? So, what did you say you work as before again? I'm a retired nurse. I now work part-time at the club. Huh. So, surely a nurse like you knows what methanol can do to one's body. Sir, what are you talking about? Why did you give the carton of mineral water to the construction workers? I gave it under the instruction of her chairman, Madam Tina. It was supposed to be used for a meeting to discuss an upcoming club function. But the meeting was suddenly cancelled. And Madam Tina says to give it to the workers. That's it. Dia tak tipu. Tu rasa. Assalamualaikum. Kalau tak ada ayah ni, Mak tak tahu macam mana lah nak hidup, Ana. Dialah pelindung Mak. I'm getting too old for all this lah. I need to retire. But if you retire, we can never find someone as good as you. You're being sarcastic, right? No, I'm being genuine, trust me. See there? My former colleague, Edward Gomez, retired, living the good life, learning line dancing, sipping coffee at the kopitiam. Me, I'm analyzing this carton of mineral water. You know, as much as you complain, Uncle Lim, I know you love your job. You know you love this job. Saya nyaris-nyaris terminum air beracun. Boleh saya periksa pejabat Puan? Boleh, silakan.
Puan Katina? Ya? Puan Katina ada kenal siapa tak yang mungkin tak puas hati dengan Puan? Ataupun mungkin nak Puan dibunuh? Di sini semuanya warga Mas. Walaupun kadang ada perselisihan faham, tak mungkin sampai membunuh. Ada tak kejadian lain yang mungkin Puan boleh kongsi dengan kita? Kemarin saya ada pecat seorang tukang kebun. Dia dibuang kerja kerana minum arak. Tukang kebun pun ada akses pada racun perosak, kan? Juliana? Juliana? Okey tak? Kita kena pergi sekarang. Okey. Menurut Puan Katina, tukang kebun tu bekerja di salah sebuah kedai gunting kat sini. Saya dengar Razali. Awak ni sekarang selalu hayal. Saya cuma test saja. Tadi awak cakap saya ni pasif agresif. Sekarang kuat hayal. Saya cuma cakap apa yang saya nampak. Awak ni seorang pegawai polis yang baik, tapi pasal bab lain sangat tak sensitif. Maksud awak? Tu orang yang kita tengah cari. Excuse me, sir. Are you Tek? Yeah, why? I'm Inspector Razali from... Stop moving! Hey, were you the one who poisoned Madam Katina? Huh? No, I didn't. Then why did you run? It's not because I poisoned anyone. Then why did you run? Because I don't know. Okay, never mind. You follow me to the station. Later, you will know your reasons. Please Okay, don't. come. I ran because I thought you're after my illegal gambling business. Oh, so you also have illegal gambling business, is it? At the site. Yes. We need to leave. You know you shouldn't have mentioned the word illegal to a police officer, right? Good. Thank you for informing us. Now you follow me. Come on. Ma'am, saya minta maaf, tapi kita belum dapat apa-apa leads. Work harder. Saya memang selalu kerja keras, ma'am. Then work smarter. Satu andanan yang tidak sensitif. What? Tak ada apa-apa, ma'am. Saya akan lakukan yang terbaik. Saya pergi dulu. Juliana, hold up. Yes, ma'am. Ayah awak telefon saya. Dia nak saya berbual dengan awak. Ma'am tahu? Tentang? It's okay. Juliana. Tentang ayah Kamal. Tentang apa yang dia dah buat 19 tahun yang lalu. You've got to be more specific than that. Ayah Kamal dah mengaku yang dia tembak arwah bapa. What? No, that's impossible. Saya ada semasa ia berlaku. So? Aku cuba selamatkan Amir. Aku cuba selamatkan Amir. Saya dah pergi siasat tempat tu sendiri, ma'am. Saya berdiri di tempat mereka dulu berdiri. Luka kesan tembakan pada arwah bapa tak selari dengan apa yang dilaporkan oleh ayah Kamal. Saya sendiri nampak Inspektor Kamal melutut, menangis di sebelah tubuh Inspektor Hamid. Ma'am, saya dah jalankan diagnostics. Dan mustahil Zain tembak arwah bapa dari arah dia berdiri. And that's your interpretation. Ini bukan satu andaian, ma'am. Ayah Kamal dah mengaku. This case was closed, Juliana. Awak. We've reached a dead end. Kita belum ada petunjuk apa-apa pun. Kenapa dua pekerja asing tu diracun, kita masih belum tahu. Secara tak sengaja ke ataupun secara kebetulan? Tak semua benda boleh berlaku dengan tidak sengaja. Lagipun,
Tak ada istilah kebetulan dalam hidup ni. Semua yang berlaku ada kisah sebaliknya. Awak cakap apa ni? Awak, saya kan, kalau nak dapatkan jawapan dari penjenayah, senang je tau. Tapi dari awak... Sebab saya bukan penjenayah. Tak ada apa yang perlu saya sembunyikan. Awak cuma perlu lihat untuk faham. Itu je. Kami dah analisa semua betul-betul air mineral, tak ada pencemaran, bersih. Jadi 2 botol tu je lah yang... Tercemar, yes. Pelik. Tak ada yang pelik dalam dunia kita ni, Juliana. Tak, macam mana? Okey, Angka boleh tolong tak? Periksakan kalau ada kesan cap jari pada 2 botol tu. Dah pun. Awak boleh tak tolong saya? Dapatkan semua nama dan nombor kad pengenalan ahli jawatan kuasa yang... Iskandar, terima kasih awak datang jumpa saya hari ini. Kosong je. Puan, saya datang hari ini nak beritahu yang saya tak nak ada kena-mena langsung dengan Mariam. Saya tak nak dengar lagi pun nama tu. Saya faham perasaan awak, Iskandar. Tapi saya nak awak tahu perkara yang sebenar. Saya dah tahu segala-galanya. Apa yang awak tahu selama ni hanya dari satu pihak saja. You deserve to hear the other side of the story. Siapa Puan nak tentukan mana yang benar atau tidak? Mariam duduk dalam penjara bertahun tau. Sebab dia seorang penjenayah. Sebab she fell in love with the wrong man. Because she's stupid. Because she made a mistake. And she paid for it. She served her time. Dan sekarang dia perlukan awak. Apa yang saya boleh buat? Awak boleh beri dia harapan supaya dia tak terbabit lagi dengan Dadah. Saying goes, a leopard can never change its spots. Lagipun, bukan masalah saya. Tanpa Mariam, awak takkan ada di sini tau. Dia tetap ibu awak. She gave me away. And that's what you've believed all these years. Tapi awak kan bijak, Iskandar. Awak layak tahu perkara yang sebenar. Mariam juga mangsa. Sir, ma'am. Mana boleh besarkan anak dalam penjara? Dia tak bersalah. Kenapa kau nak siksa dia? Tapi dia kan anak saya. Dia juga anak arwah Zain, anak kami. Iskandar ni, cucu kami juga. Tahulah kami berdiri kebahagiaan nanti. Saya boleh jaga dia sendirilah dalam ni. Ini bukan soal boleh ke tak boleh. Ini soal tak patut seorang bayi dibesarkan dalam penjara oleh ibunya, seorang penjenayah. Saya jadi jahat macam gini pun sebab anak makcik dengan pakcik. Mariam, kami dah banyak buat silap dengan Zain. Izinkan kami perbetulkan keadaan melalui Iskandar. InsyaAllah, kami akan jaga dia dengan baik. Nanti senang-senang kita bawalah dia. Selalu datang sini jenguk engkau. Janji. Mereka mungkir janji dan Mariam tak dapat jumpa awak lagi selepas tu. Lepas dia dibebaskan, dia terus pergi cari awak. Tapi keluarga Zain dah berpindah. Dan rumah tu didiami orang lain. Sampailah Brian yang beritahu yang awak satu camp dengan dia. Tapi macam mana Puan tahu yang saya ni anak Mariam? Saya kan Superintendent Polis. Dia perlukan awak, Iskandar. Dia rindukan awak.
Sorry, saya lambat. Tahayal pasal apa tadi? Sejak bila awak pandai berhayal? Sejak ada orang tegur yang saya ni kok hayal sekarang. Ya ke? Entahlah. Okay, serius. Jadi, melalui database ini, Sheila sedang cuba padankan kesan jari yang Uncle jumpa dari botol air yang diminum oleh Ram dan Izzat dengan pemilik jarinya. Bukan perkara yang mudah Kalau nak kerja senang, kita tak patut digelar sebagai pakar forensik. Kerja je kat kedai kopi. Kerja tu pun ada cabarannya yang tersendiri tau. Yelah. Anyway, 35 orang ahli jabatan kuasa. Satu malam lah kita berjaga ya. Edward Gomez. Uncle baru je cakap pasal dia dengan Chris. Rupanya dia pun ahli jawatan kuasa. Bagus lepas bersara. Siapa Edward Gomez ni kan? Edward Gomez dulu, dia adalah pakar toksikologis. Dia bersara bila Ana pergi luar negeri untuk kursus. Dia ni ketuai banyak kes-kes keracunan. Lebih terror daripada Uncle. Seorang pakar toksikologis mesti tahu cara untuk mendapatkan racun seperti metomel. Hello? Ya. Hah? Ya? Kenapa ni ya? Mak kamu, tadi ayah balik, rumah penuh dengan asap lagi, Ana. Bila ayah periksa, tengok ada periuk tengah menggelegak atas dapur. Nasib baik tak meletup. Mak mana ya? Itulah. Ayah dah pesan, jangan keluar rumah. Jangan keluar rumah, dia keluar juga. Tak mana dia pergi. Semua tempat ayah cari tak ada. Kak, nampak mak saya tak, Siti? Ya, ada. Ada. Sana ya. Dek. Ya. Tanya sikit boleh? Boleh. Tadi Mak Siti datang sini tak? Tadi pagi Mak Siti ada datang, tapi lepas tu dia terus balik. Petang tadi dia tak datang lagi? Seingat saya tak ada, Kak. Terima kasih. Dah? Siti? Abang? Mak, Mak bawa kat sini. Kenapa awak keluar rumah? Kan saya dah pesan. Tadi saya tengah masak, bang. Dah tu garam habis. Sebab itulah saya... Ya Allah, bang. Saya tak tutup api lagi. Nanti rumah kita terbakar lagi, bang. Dah saya matikan pun.
Saya lupa lagi kan, bang? Maafkan saya, bang. Saya dah bahayakan hidup abang lagi. Saya tak nak kehilangan abang. Kehilangan Ana. Saya takut, bang. Kemanalah saya nak hilang, Siti. Saya akan sentiasa ada di sisi awak. Jaga awak. Dah. Tak payah nangis. Tapi abang kan kena kerja. Besok, saya telefon rakyat rakyat. Saya akan bilang, diorang saya nak berhenti kerja. Saya akan duduk depan awak sepanjang hari dan malam. Saya nak pastikan awak selamat. Tapi bang... Itu dah keputusan saya, Siti. Terima kasih, bang. Mak, Mak baliklah dengan ayah. Ana nak kena pergi kerja balik. Yes, I was the one who put the methamal into the water. But I didn't plan to poison the two innocent workers. It was meant for Madam Tina and Joyce, actually. But why? You have to make me head of the organizing committee for the upcoming function. After the blunder you have made, you embarrassed us big time, Edward. It wasn't my fault. You ordered it. I was just following your Why? order. You don't know what is right or wrong, is it? You blame Madam Tina for your lack of aptitude. How silly of you, Edward. That's because she always insists in doing things her way. She is a tyrant. Now you are being crazy, Edward. I make sure that you are not going to be part of any organizing committee ever again. I'll tell the board you will be fired. You are not ready. I am ready. Stop pushing me away. I am. Now get out, Edward. Get out. I never meant to kill anyone. I just wanted to make Madam Tina and Joyce sick. As a toxicologist, surely you know what a lethal dosage is. And on top of that, you've used your capacity as a former toxicologist to take advantage of the situation. You're in a lot of trouble now, Mr. Gomez. What you have done is tantamount to murder, or at the very least, culpable homicide. Sir. Sedih kan? Bila salah satu daripada kita ditangkap atas kesalahan jenayah. Dah gitu perjalanan hidup dia. Dia seorang kawan yang baik, peramah, kelakar, suka tolong orang. Semua orang buat silap, Uncle. Kesilapan yang perlu dibayar dengan harga sebuah nyawa.
Baloi ke? Awak? Awak okey? Okey. Kenapa? Taklah. Nampak macam lain macam je, macam tak okey je. Penat. Banyak kerja lah. Juliana, Ayah saya mengaku yang dia tertembak arwah bapa saya. Kalau awak jadi saya, apa awak buat? saya akan bertindak mengikut bukti dan kenyataan saksi. Kes ni dah ditutup 19 tahun yang lalu kan? Dan semua dah setuju yang Officer Kamal tak bersalah. Walaupun dia sendiri yang mengaku. Mungkin dia cakap macam tu sebab awak desak dia. Wak, Juliana. Jom. Get so caught up in feeling free. Sometimes life gets the best of me. I forget what's right in front of me. What is life if I don't have you? What is love if I can't hold you? What more could I want with you beside me? Still, sometimes life gets the best of me. Sometimes love gets the best of me. Sometimes the worst is all you see. Sometimes I think it expects too much of me. Sometimes love gets the best of me.